Nabi salam alaika, ya Rasul salam alaika, ya Habib salam salam alaika, salawatullah alaik. Kita perlu menggunakan hati untuk menghadapi tipu daya setan. Kalau akal saja tewas. Ila hadratin nabiyina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, summa ila ruhi azwajihi wa dhurriyyatihi wa ashabi at-tabi'in wa tabi'in lahum bi ihsanin ila middin, summa ila ruhi anbiya'i wa mursalin wa awliya'illahi salihin wal ulama'il amilin, wa ila ruhi masyaikhina wa muallimina wa aba'ina ummahatina, wa ila ruhi muslimina muslimat wal mu'minina wal mu'minat. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahil qail wa laqad dara'na li jahannama katsiran minal jinni wal insi lahum qulubun la yafqahuna biha wa lahum a'yunun la yubsiruna biha wa lahum adhanun la yasma'una biha, ulaika kal an'am bal hum adallu, ulaika humul ghafilun. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin abdika wa rasulika nabiyil ummi wa ala alihi wa sahbihi wa barik wa sallim. Allahumma nawwir qulubana bi nuri hidayatika kama nawwartal arda bi nuri syamsika abadan abada bi rahmatika ya arhamar rahimin. Tuan-tuan dan puan-puan yang dirahmati Allah sekalian, InsyaAllah kuliah kita pada malam ini adalah merupakan penjelasan, penerangan mengenai hati. Dalam bahasa Arabnya Al-Qalbu, jamaknya, bilangan banyaknya Qulubun. Setiap kita dikurniakan oleh Allah hati. Tapi berapa orang di antara kita yang ambil berat tentang hati kita? Apa itu hati pun kita tak kisah. Tadi saya bacakan ayatnya yang menjelaskan bahawa Allah jadikan untuk manusia dan jin ada hati dan akal. Lahum qulubun la yafqahuna biha. Jin-jin dan manusia-manusia itu ada hati. Ini rahsia Allah. Maknanya jin, syaitan itu ada hati macam kita, sama kejadiannya. Tapi janganlah persoalkan macam mana Allah buat. Maha berkuasa. Allah jadikan jin daripada api. Daripada jin itulah syaitan, iblis. Macam mana Allah jadikan hati syaitan, iblis? Allah Subhanahu Wa Taala Maha Berkuasa. Begitu juga jin dan manusia ada akal.
ada akal sama, dari segi itu sama. Jadi Allah Ta'ala terangkan dalam ayat itu, manusia, mana-mana manusia, mana-mana jin yang tidak guna akal, tidak guna hati dan akal, tidak guna kedua-duanya untuk menerima kebenaran Allah, maka besok mereka dimasukkan oleh Allah ke dalam neraka. Tuan-tuan dan puan sekalian, hidup kita zaman moden ini, orang manusia sudah tidak pedulikan tentang hati, ya, akal mereka terima bahawa akal itu penting untuk memikir kebaikan, tapi hati mereka tak peduli. Sebab apa hidup dalam zaman moden ni, tuan-tuan, antara ciri zaman moden itu yang berlawanan dengan ajaran Islam ialah adanya pahaman materialism, pahaman material ni menolak semua unsur atau dogma agama, ditolak. Kita mau tak mau, sedar atau tidak, kita ikut aliran ini. Misalnya, tuan-tuan, ya, bila manusia ini menghadapi penyakit, bidang kesihatan, bidang rawatan penyakitnya, memanglah falsafah kesihatan atau kedoktoran, ilmu kedoktoran moden, ya, menolak adanya syaitan, adanya jin, adanya iblis. Kalau kita tengok, tuan-tuan, sebab sakit histeria di sekolah, Kementerian bahagian sekolah asrama keluarkan kenyataan, ya, histeria di sekolah itu disebabkan oleh 4 sebab. Pertama, disebabkan latar belakang keluarga mungkin yang miskin. Kedua, disebabkan latar belakang pelajar, mungkin pelajar ini terasa dikalahkan oleh rakan atau kerana putus cinta sama-sama mereka di kelas. Yang ketiganya disebabkan peraturan sekolah. Dan keempatnya, ada 4 perkara, ya. Bila kita semak, ya, tak ada pun unsur-unsur syaitan. Sedangkan histeria itu memang disebabkan syaitan. Sebab itu, kalau kita jumpa seorang pelajar, atau siapa-siapalah kena histeria, nak pulihkan senang saja. Ambil 4 batang kayu, masukkan, ya, macam besar wayar ni, masukkan antara celah jari kaki sebelah kanan. Lepas tu kita cegang sekejap je, syaitan tu keluar, sembuh. Karena saya telah buat kajian, tuan-tuan, ya, tentang histeria ni, dan membantu ramai orang di sekolah ke universiti ke yang diserang histeria. Sebabnya ialah syaitan. Tapi bidang kesihatan tak mengakui adanya syaitan. Semua penyakit disebabkan oleh virus dan bakteria. Syaitan tak ada. Cuba kita tengok dalam Quran, tuan-tuan, eh. Bismillahirrahmanirrahim. Fawaswasa lahuma syaitanu liyubdi'a ma wuri'a anhuma an sawatihima wa qala
ma nahakuma rabbukuma an hadhihi syajarah illa an takuna malakaini aw takuna minal khalidin wa qasahuma inni lakuma laminan nasihin. Kalau kita sebagai orang Islam, tuan-tuan, ya, bila bincang tentang sakit ni, jangan lupa tentang syaitan. Sebab Allah ingatkan dalam Quran, manusia yang belum bersakit siapa? Adam dan Hawa. Di mana? Sebelum lagi turun ke bumi, masih di surga. Apa sakitnya? Was-was. Maka syaitan mewas-waskan kedua-duanya untuk membukakan rahsia aurat mereka. Kerana Adam diberi oleh Allah pakaian ni. Bila iblis itu berjaya menipu Adam dan Hawa, pakaian tu hilang, telanjang. Kemudian cara iblis nak was-waskan macam mana? Wa qala, iblis kata, ma nahakuma rabbukuma an hadhihi syajarah illa an takuna malaikaini aw takuna minal khalidin. Wahai Adam, wahai Hawa, kau nak tahu tak rahsia kenapa Tuhan kamu Allah itu larang kamu berdua dari makan buah ini? Sebabnya dua perkara. Kalau engkau makan, taraf engkau sebagai manusia naik, taraf menjadi malaikat. Kedua, engkau akan kekal ke surga. Engkau tahu tak, aku ni dulu jin. Aku mohon supaya Allah pindahkan dari dunia ke langit. Allah pindahkan. Bila di langit, aku makan buah ni, zuriat aku makan buah ni. Sebab itu taraf aku jin itu naik ke taraf malaikat dan aku kekal. Sebenarnya tuan-tuan, iblis dia menyerupa Adam dan Hawa. Bila kawan nama, baru boleh cakap. Tetapi tuan-tuan, iblis ni dia congak-congak. Adam dan Hawa macam tak makan dah. Pujukan iblis ni. Lalu iblis tambahkan lagi, wahai Adam dan Hawa, kita berkawan dah lama. Aku bersumpah, aku cakap ini sebagai nasihat saja, tak lebih dari itu. Kau nak makan ke tak makan, terpulang. Kalau engkau nak dapat taraf yang tinggi, taraf malaikat, kekal di surga, makanlah. Kalau tak, engkau habislah. Akhirnya macam mana, tuan-tuan? Itulah. Kedua-duanya makan. Bila makan, dia murkai oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Jadi dah ada dua penyakit. Was-was syaitan menyerang jiwa, akal, hati Adam dan Hawa. Satu lagi, susahnya hati kerana kemurkaan Allah Subhanahu Wa Taala. Ya. Tapi akhirnya Adam bertaubat, taubatnya diterima, maka penyakit was-was itu pun hilang. Tuan-tuan dan puan-puan sekalian, itulah kejayaan iblis kali pertama. Ya. Jadi maksud saya, kita mesti ketahui, kita mesti fahami apa sebenarnya hati kita ni, apa peranannya. Kenapa Adam dan Hawa itu gagal untuk taat kepada Allah? Kerana Adam dan Hawa dia guna akal. Nasabah, iya juga ya, kalau makan bukan susah sangat makan ya. Kerana akal pula sudah ditawan, kan ada nafsu, ingin kekal, ingin meningkat taraf, itu nafsu. Jadi iblis tawan nafsu, kedua-duanya. Nafsu pula tawan akal.
Hati tak bermaya, hati ikut saja. Jadi sini tuan-tuan, kita nampak peranan hati. Sebab itu kita perlu perlu fahami apa itu hati. Itu di surga tuan-tuan. Punca penyakit ialah syaitan. Apatah lagi di dunia. Sebelum itu kan, bila iblis sudah dimurkai oleh Allah, tak mau sujud kepada Adam, iblis kan bersumpah. Bismillahirrahmanirrahim. Qala Rabbi bima aghwaytani la uzayyinanna lahum fil ardi wa la ughawiyannahum ajma'in illa ibadaka minhum mukhlasin. Iblis berkata, ya Allah, disebabkan kau dah menentukan hukum yang sangat berat terhadap aku sebagai hamba-Mu yang derhaka, yang sesat. Nascaya aku bersumpah, ya Allah, nascaya aku akan perdayakan akal dan fikiran anak-anak Adam ketika mereka hidup di dunia dengan cara yang baik. Aku jadikan dalam fikiran anak-anak Adam buruk. Sebaliknya yang buruk mereka fikir baik. Jadi mereka terkeliru. Pasal apa? Guna akal. Ini yang dimaksudkan wala uzayyinanna lahum fil ard. Tazyin itu artinya hias. Orang yang buruk bila hias-hias jadi cantik. Perkara yang buruk, iblis hias-hias jadi baik. Karena itulah orang buat keburukan itu kerana dalam pandangan mereka baik. Tak buat kebaikan kerana pada pandangan mereka kebaikan itu buruk, tak ada faedah. Sudah berjaya. Manusia sekarang tuan-tuan hidup di dunia ni, saya tengok dalam YouTube yang terakhir lah, statistik yang terakhir, jumlah 7 bilion. Berapa orang yang selamat daripada tipu daya syaitan? Berapa orang? Yang bukan Islam dah tentulah. Yang Islam, orang Islam ni dalam statistik itu kira-kira 23 hingga 25%. Tapi di kalangan orang Islam ni, berapa orang yang selamat daripada tipu daya syaitan? Kebanyakannya jadi mangsa. Kenapa jadi mangsa? Kerana manusia yang Islam tadi guna akal. Allah beri hati, mereka tak gunakan. Sebab itu tuan-tuan, Allah SWT ingatkan kita, Bismillahirrahmanirrahim, ya Bani Adam, wahai anak-anak Adam. Kita semua, janganlah kita rasa kita bukan anak Adam. Ya Bani Adam, wahai anak-anak Adam. Kalau bahasa senang, wahai jemaah lelaki dan perempuan yang ada di masjid ini, la yaftinannakum syaitanu kama akhraja abawaikum minal jannah. Jangan sekali-kali kamu difitnah oleh syaitan, jadi mangsa tipu daya syaitan. Sebagaimana syaitan itu telah berjaya mengeluarkan kedua ibu bapa kamu daripada syurga. Setelah saya bagi keterangan latar belakang ni, perlunya kita memahami apa itu hati. Bila dah kita tahu latar belakang ni tuan-tuan, iaitu kita perlu menggunakan hati untuk menghadapi tipu daya syaitan. Kalau akal saja tewas, sebab itulah
dalam kuliah yang lepas saya terangkannya, ilmu yang Allah turunkan dalam Islam itu ada dua. Satu ilmu untuk akal, satu ilmu untuk hati. Kebanyakan orang Islam ilmu pada akal ada, tapi ilmu dalam hati tak ada. Ilmu dalam hati tak ada. Sebab itulah kita jadi lemah. Sebab apa? Akal itu keupayaannya menerima perkara-perkara yang masuk akal. Yang tak masuk akal tak boleh diterima. Katalah tentang wujudnya syaitan di sekeliling kita. Kita kata, mana ada syaitan? Awak ni sikit-sikit syaitan, sikit-sikit syaitan. Orang moden sekarang tuan-tuan marah kalau kita cakap syaitan, sikit-sikit syaitan, sikit-sikit syaitan. Misalnya golongan LGBT, kita tak boleh sebut syaitan. Kita sebut itu naluri dia. Sebab orang LGBT ni tuan-tuan yang dipengaruhi oleh syaitan, lelaki perempuan tu bukan kejadian kita. Lelaki perempuan tu kat sini ni. Kalau kat sini kita perempuan, aku perempuan dah walaupun aku lelaki. Itu kan pakai akal tuan-tuan. Jadi marilah kita pahami apa itu hati. Hati itu tuan-tuan, daya upayanya jauh lebih canggih, lebih kuat berbanding dengan akal. Misalnya dalam apa juga dalam hidup kita ni, apa juga aspek dalam hidup kita ni yang akal tak boleh terima, tak masuk akal, akal tak boleh faham, hati boleh faham. Kerana apa? Kerana daya upaya hati ni jauh lebih canggih berbanding dengan akal. Satu contoh yang selalu saya gunakan, ustaz-ustaz pun gunakan, ialah zaman Rasulullah bila turunnya ayat Bismillahirrahmanirrahim, Al-yawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaikum ni'mati wa raditu lakumul Islam madina. Bila turun ayat ini, semua sahabat suka. Pasal apa? Ikut akal, Allah dah redha lah agama kita. Agama kita ni dah sempurna, alhamdulillah. Tapi kenapa Sayyidina Abu Bakar menangis, memeranjatkan sahabat? Kerana Abu Bakar saja yang guna hati. Dia dapat memahami turunnya ayat ini menunjukkan kewafatan Rasulullah sudah hampir. Dalam agama banyak perkara-perkara yang semacam ini tuan-tuan. Banyak perkara-perkara semacam ini. Di zaman Rasulullah pada tahun 5 Hijrah, tentera Ahzab kira-kira 5,000 ke 10,000 orang mengepung kota Madinah. Kalau ikut akal, memanglah orang Islam dah sangat tertekan. Memang pun disebut gitu disebut dalam Quran, hatta yaqulur rasul walladzina amanu ma'ahu mata nasrullah. Bila dikepung oleh tentera yang begitu ramai tuan-tuan, Rasulullah dan orang beriman terfikir-fikir, Allah janji nak menangkan kita, tapi ini kita semakin tertekan, nasib kita tak tahulah. Lalu Allah jawab, ala inna nasrallahi qarib, ketahuilah sesungguhnya kemenangan yang Allah janjikan itu sangat dekat. Macam mana nak fikir? Allah janji nak bagi kemenangan itu dekat, tapi apa yang dilihat ialah orang Islam, nyawa orang Islam di hujung pedang tentera Ahzab.
Akhirnya tentera Ahzab itu bubar. 3 tahun kemudian barulah kota Mekah dapat ditawan oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Jadi Rasulullah dan orang-orang yang beriman pada masa itu bukan saja guna akal, tapi guna hati. Tuan-tuan dan puan-puan sekalian, akal itu tempatnya kat kepala kita, ya, kat otak lah, dimak. Hati itu tempatnya di dada. Karena disebut dalam Quran, Bismillahirrahmanirrahim, fa innaha la ta'mal absar walakin ta'mal qulub allati fis sudur. Sesungguhnya orang-orang kafir itu bukan buta mata kepala. Mata mereka cantik, elok. Walakin ta'mal qulub, akan tetapi mereka itu buta hati. Allati fis sudur, yang di dada. Disebut hati, kadang-kadang kita pun tak tahu kat mana hati ni. Di dada, Allah Ta'ala bagi tahu. Di dada sini. Sebab itu Rasulullah sebutkan al-iman hahuna, dengan telunjuk dia. Al-imanu hahuna. Iman itu di dalam hati. Hati itu di sini. Sekurang-kurangnya kita dapat tahu cukup lah. Akal tu di sini. Sebab itu kadang-kadang kalau orang dah marah kita, awak ni akal dah turun ke lutut ke? Pasal patut akal di sini. Dia cakap yang bukan-bukan, jadi orang bahasakan dia, akal awak ni dah turun ke lutut. Macam ini pun awak tak boleh fikir. Jadi tempat hati itu tidak ada. Ada 3 perkara, tuan-tuan. Ada 3 perkara yang berkaitan dengan hati. Ya. Bila kita sebut hati, kita mesti ingat ada 3 aspek berkaitan dengan hati yang kita mesti tahu. Yang pertama, keadaan hati. Keadaan hati. Kalau kita baca teliti Quran, kadang-kadang Allah Ta'ala umpamakan hati ni macam bumi. Kan ada bumi yang keras, kering kontang, ada bumi yang subur, menakung air, ada batu-batu. Jadi yang pertama ni keadaan hati. Keadaan hati ini misalnya hati yang keras. Bismillahirrahmanirrahim. Antara keras yang Allah sebut dalam Quran ialah hati orang Yahudi. Bismillahirrahmanirrahim. Summa qasat qulubukum min ba'di dzalik fahiya kal hijarati aw asaddu qaswa. Kemudian wahai orang Yahudi, hati kamu jadi keras seperti batu. Aw asaddu qaswa, atau lebih keras lagi. Kata guru saya, batu ketuk-ketuk boleh hancur. Kalau hati yang keras, nak ketuk dengan apa? Kalau ketuk dengan pemukul, orangnya mati. Jadi yang pertama, tuan-tuan, keadaan hati ini, antara keadaan itu ialah keras, lawannya lembut. Hati Rasulullah itu lembut. Bismillahirrahmanirrahim. Fabima rahmatin minallahi linta lahum law kunta faddan ghalidhal qalbi lam faddu min haulik. Ya Muhammad, dengan rahmat Tuhanmu Allah, rahmat iman dari Tuhanmu Allah, hatimu lembut, sikapmu lembut, tingkah lakumu lembut, hatimu lembut. Sekiranya engkau bersikap keras, karena keras hati, ghalidhal qalbi, itu juga makna keras hati.
Nascaya orang ramai, nascaya umatmu akan lari. Jadi yang pertama tuan-tuan, hati keras lawannya hati lembut. Tadi Allah sudah sebutkannya hati mati. Itu keadaan juga. Lawannya hati hidup. Kalau hati keras ni apa makna tuan-tuan? Hati keras ni susah nak terima kebenaran. Susah. Ya. Ada seorang ibu datang ke klinik saya, bawa anak perempuan dia yang sakit. Sakit apa? Sakit parah payudara. Sejak umur 18 tahun. Sudah dipotong. Sampai dia datang tu, anak dia ni sudah 42. Umur 42, berapa tahun. Ya. Doktor dah kata gini, macam-macam lah. Nak diobat. Bila kita nak obat, kita dapati penyakit anak ni daripada ibunya, bukan ditelek. Kerana ada tanda-tanda, ya. Perawat-perawat saya ni memang dah tahu, ya. Ibunya ni nak diperiksa, ya. Periksa pun tak mau. Periksa bukan susah sangat, ya. Paling mudah. Nak obat lagi tak mau. Murid-murid saya pujuk, dia tak mau. Kerasnya hati. Makcik, kesianlah anak ni. Dah kemo, dah itu, dah ini. Masih menderita lagi. Apa kata mak? Saya tak mau. Saya tak mau. Pujuk pun tak mau tuan-tuan. Akhir balik, tak berubat. Itu macam mana kerasnya hati. Kalau zaman Rasulullah, hati yang paling keras Abu Jahal. Abu Jahal. Hati paling keras. Kenapa paling keras? Karena antara manusia yang bukan Islam yang banyak melihat mukjizat Rasulullah ialah Abu Jahal. Tapi mukjizat itu sikit pun tak mengubah hati dia. Banyak melihat. Antara mukjizat yang Abu Jahal lihat ialah ketika bulan terbelah, ya. Ketika Rasulullah menjawab masalah yang dihadapi oleh rakan dia yang datang dari Syria. Rasulullah boleh jawab apa saja. Malahan akhirnya tuan-tuan, Abu Jahal ni dia dah sangat marah pada Rasulullah. Dia buat lubang tepi depan pintu rumah dia. Dia suruh rakan-rakan dia, engkau bagi tahu Muhammad, cakap pada Muhammad, Abu Jahal dah beriman tapi dia demam. Rasulullah pun siap-siap segera berlari-lari nak tengok, kerana suka sangat Abu Jahal Islam ni. Bila dekat dekat rumah dia, Jibril beritahu, ya Muhammad, engkau jangan teruskan, engkau balik je. Ya, kata Jibril, depan pintu Abu Jahal ni dia korek lubang dalam, nanti engkau masuk ke situ. Nabi Muhammad pun berbalik balik. Abu Jahal nampak memang dia tidur dekat tu, dekat dengan pintu. Abu Jahal nampak, dia kejar Nabi Muhammad. Kenapa pula balik, dah dekat? Dia lupa lubang dia yang dia gali. Dia masuk dalam lubang. Bila dia masuk dalam lubang tuan-tuan, dia tak boleh naik. Panggil kawan, ulur tangan, ulur tali. Makin dalam. Abu Jahal kata, aku mati kalau Muhammad tak tolong aku. Panggil dia. Nabi Muhammad pun datang, ulurkan tangan, dapat naik. Pun tak mau beriman. Akhirnya macam mana? Tahun 2 Hijrah, Abu Jahal buat satu pasukan tentera
serang orang Islam di Madinah, berlakulah perang Badar. Sebelum perang tu tuan-tuan, macam adat kebiasaan orang Arab jahiliah, Abu Jahal ni telik, dia pada telik 3 batang anak panah, 1 kalah, 1 menang, 1 lagi kalah dan mati. Bila dia cabut, kalah dan mati, cabut lagi sampai 3 kali. Dia marah. Ini khurafat, dipatahkan anak-anak panah. Pasal apa? Dia nak bunuh Nabi juga. Bila perang, dalam perang Badar, memang betul dia terbunuh dalam perang Badar. Tengok macam mana kerasnya hati Abu Jahal. Orang yang paling banyak melihat apa itu mukjizat Rasulullah, dia paling menolak Rasulullah SAW. Jadi itulah yang pertama, ya, keadaan hati keras, lembut, ya, hidup mati, berpenyakit, waras, berpenyakit, ya, al-amrad al-qalbiyah, ya, lawannya salim, biqalbin salim, illa man atallah biqalbin salim. Dia banyak keadaan-keadaan hati ni. Saya fikir itu keterangan sudah cukup. Yang kedua, aspek yang kedua dalam hati, mengenai hati ini tuan-tuan, ialah sifat-sifat hati. Sifat-sifat hati yang kita selalu diajar oleh ustaz-ustaz kita, baca kitab Imam Ghazali. 9 sifat yang baik dan 9 sifat yang tercela. Sifat-sifat hati ini kita dah faham lah, kerana selalu dihidangkan oleh ustaz-ustaz. Apa dia? Sifat-sifat yang baik, yang mahmudah. Pertama, taubat. Kedua, sabar. Ketiga, syukur. Keempat, khawf, takut pada Allah. Kelima, roja, bergantung harap pada Allah yang sempurna. Keenam, zuhud. Ketujuh, tawakal. Ke-8, redha. Ke-9, mahabbah, kasih pada Allah. Ini apa ni, bahagian apa, aspek yang kedua ialah sifat-sifat hati. Kalaunya sifat-sifat yang buruk, madmumah. Satu lagi tuan-tuan yang kita tak ambil hal berkenaan hati ialah aspek hubungan hati dengan Allah. Hubungan hati kita dengan Allah. Allah suruh hati kita ingat Allah. Ya. Bismillahirrahmanirrahim. Fadhkuruni adzkurukum. Ingatlah, hati kamu naklah ingat aku, nasihat aku ingat kamu. Ana inda dhanni abdi bi wa ana ma'ahu idza dzakarani. Fa idza dzakarani fi nafsihi dzakartuhu fi nafsi. Fa idza dzakarani fi mala'in dzakartuhu fi mala'in khairum minhum. Fa idza ja'ani sibran ji'tuhu dhira'an. Fa idza ja'ani dhira'an ji'tuhu ba'an. Fa idza ja'ani masyatan ji'tuhu harwalatan. Jadi yang ketiga ni, aspek ketiga ni ialah hubungan hati kita dengan Allah. Hubungan hati kita dengan Allah. Sama ada hati kita ingat Allah atau tidak. Dalam hubungan hati kita dengan Allah ni tuan-tuan, kalau betul hubungan hati kita dengan Allah Subhanahu Wa Taala memenuhi apa yang dikehendaki oleh Allah, maka hati kita ini akan hidup. Ya. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Tuan-tuan dan puan-puan yang dirahmati Allah sekalian. Jadi aspek yang ketiga berkaitan dengan hati yang perlu kita pahami ialah hubungan hati kita dengan Allah. Bila sebut hubungan hati kita dengan Allah,
ke antara lain Allah ingatkan kita, fadhkuruni adzkurkum. Hendaklah kamu ingat aku, nescaya aku ingat kamu. Kita ingat Allah saja. Tapi bila Allah ingat kita, berarti Allah beri pertolongan, khususnya berkenaan hati kita. Pertama, Allah akan hidupkan hati kita dan beri cahaya. Jadi ini akan dapat membantu memperbaiki keadaan hati. Allah Subhanahu Wa Taala berfirman ayat 122 surah Al-An'am. Ayat ini selalu juga saya baca di sini. Bismillahirrahmanirrahim. Wa man kana mayyitan fa ahyaynahu wa ja'alna lahu nuran yamshi bi fin nas kaman masaluhu fil dhulumat laisa bi kharijin minha. Adakah orang yang hatinya mati kemudian kami hidupkan? Kan di situ ada satu soalan, kenapa ya hati seorang itu Allah hidupkan, hati orang lain Allah biarkan? Jawabannya, karena orang yang hatinya dihidupkan oleh Allah karena dia ingat Allah, berzikir. Sebab itulah Rasulullah bersabda, masalul ladzi yadhkuru rabbahu wal ladzi la yadhkuru rabbahu kamasalil hayyi wal mayyit. Bandingan orang yang ingat Tuhannya Allah dengan orang yang tidak ingat Tuhannya Allah seperti orang hidup dengan orang mati. Jelas. Jadi untuk mengatasi, untuk memperbaiki hubungan hati kita dengan Allah, memang kita kena berzikir. Fadhkuruni adzkurkum. Kita berzikir. Dan Allah pun sudah ajar zikir dalam hati. Ayat 205 surah Al-A'raf. Bismillahirrahmanirrahim. Wadhkur rabbaka fi nafsika tadarruan wa khifatan wa dunal jahri minal qawli bil ghudwi wal asal wa la takum minal ghafilin. Ayat ini mula-mula ditujukan kepada Rasulullah. Tetapi makna ayat ini juga ditujukan kepada seluruh umat Nabi Muhammad SAW. Kalau Rasulullah wajib berzikir dalam hati, ya, Allah, maka umatnya wajib juga berzikir dalam hati. Ini bukan pandangan saya, pandangan setengah ahli tafsir. Antaranya pandangan seorang ahli tafsir yang terkenal, yaitu Syekh Fakhrul Razi dalam kitab tafsirnya Tafsir Al-Kabir. Beliau huraikan panjang lebar, ya. Jadi Allah pun dah ajar kepada kita macam mana nak zikir dalam hati supaya hati kita hidup. Wadhkur rabbaka fi nafsika. Jadi boleh diterjemahkan, hendaklah kamu ingat dan sebut nama Tuhan kamu Allah di dalam hati kamu, sehingga hati kamu itu tadarru', ya, bersifat tawaduk kepada Allah dan takut kepada Allah. Wa dunal jahri minal qaul, tak ada suara dalam hati, jangan saja Allah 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 Allah. Kita kena belajar dah. Kita kena belajarlah macam mana zikir dalam hati. Saya dulu belajar. Kalau tak belajar pun tak tahu, tuan-tuan. Bil ghudwi wal asal, dari sudut masa sepanjang siang dan malam. Maknanya seberapa boleh banyak masa. Wala takum minal ghafilin. Jangan sekali-sekali hati kamu ghaflah. Jadi zikir dalam hati ini untuk menghidupkan hati kita. Sifat lalai hati akan hilang. Kita ingat Allah Ta'ala. Allah Ta'ala berikan dalam hati kita cahaya.
Jadi karena itu ada hati yang gelap, ada hati yang terang. Ya. Kalau orang yang bukan Islam yang gelap. Bismillahirrahmanirrahim. Walladzina kafaru awliya'uhumut taghutu yukhrijunahum minan nuri ila dhulumat. Ulaika ashabun nar hum fiha khalidun. Adapun orang-orang kafir itu pelindung-pelindung, pengurus-pengurus hidup mereka ialah tagut, yaitu sembahan-sembahan mereka yang lain daripada Allah, terutamanya syaitan. Sentiasa mengeluarkan mereka daripada cahaya kepada kegelapan. Kalau orang kafir memanglah hati mereka gelap. Ya. Kalau orang Islam, Allahu waliyul ladzina amanu yukhrijuhum minadz zulumati ilan nur. Allah adalah pelindung, pengurus orang-orang yang beriman, mengeluarkan mereka daripada berbagai kegelapan kepada nur, cahaya hidayatnya. Terutamanya nur yang Allah berikan secara khusus kerana mengingati Allah. Fadhkuruni adzkurkum. Ramai ulama yang bagi tahu kita satu-satu amalan yang Allah jelaskan dua hal ialah zikir. Sebab apa? Fadhkuruni, kita zikir Allah, Allah, Allah. Adzkurkum, Allah bagi tahu kita, nasyaya aku ingat kamu. Antara maksud Allah ingat kita, Allah akan bantu kita. Kalau hati kita mati, dihidupkan. Kalau hati kita ini gelap, diberi cahaya. Dan telah pun diterangkan oleh setengah ulama tasawuf, cahaya yang Allah kurniakan dalam hati orang yang berzikir ni ada tiga, ya. Ada tiga jenis, tiga tahap, tiga peringkat. Mula-mula saja bila hati itu sudah dihidupkan, Allah limpahkan cahaya dalam hati orang tersebut, nur intibah atau nur yaqadhah. Kalau kita dikurniakan oleh Allah, dihidupkan hati, dapat nur ini pun sudah cukup baik. Sebab apa? Bila kita dapat nur yang pertama, hati kita dihidupkan, maka kita sentiasa merasa adanya hubungan Allah dengan diri kita. Kalau tidak, tak ada rasa. Bila tak ada rasa hubungan Allah dengan kita, Allah hilang, Allah gaib, Allah tak ada. Kan ramai orang macam tu, ya. Allah hilang, Allah gaib, Allah tak ada. Pasal apa? Menasabahlah hati mati, tak ada cahaya. Cuma untungnya kita Islam guna akal. Kemudian Ibnu Athaillah kata, cahaya intibah ni Allah akan tingkatkan lagi cahayanya sehingga cahaya itu terang benderang, betul-betul dapat menyelamatkan hati, sehingga hati itu hanya Allah saja. Apa saja makhluk tidak dapat mempengaruhi. Hati itu sudah jadi merdeka kerana jadi hamba Allah. Ibnu Athaillah dikata, awrada alaikal warida liyatasallamaka min yadil aghyar wa yukharriruka min rikil asar. Allah Ta'ala akan limpahkan ke dalam hati anda disebabkan anda terus berzikir, mengingatinya, dengan nur iqbal atau nur khudur. Dengan nur tersebut dapat menyelamatkan hati anda daripada dipengaruhi oleh makhluk, dan akhirnya hati anda dimerdekakan daripada diperhamba oleh makhluk, jadi hamba Allah saja hati. Akhir sekali Ibnu Athaillah kata,
nur itu disempurnakan oleh Allah ke tingkat nur al-wisal. Aurada alaikal warida liyukhrijuka min sijni wujudika ila fadai syuhudika. Bila dapat cahaya yang ketiga ini tuan-tuan, maka orang tersebut sampailah ke tingkat ihsan seperti yang Rasulullah sebut, al-ihsan an ta'budallaha ka'annaka tarahu fa illam takun tarahu fa innahu yaraka. Ihsan itu ialah anda beribadat kepada Allah seolah-olah anda melihat Allah. Sekiranya anda tidak lagi terasa seolah-olah melihat Allah, maka anda akan terasa bahawa Allah sentiasa memantau diri anda, melihat, mendengar bisik-bisik hati anda, mengetahui rahsia-rahsia, dan anda terasa Allah itu sangat hampir. Allah itu beserta diri kamu. Wa huwa ma'akum aina ma kuntum. Allah serta kamu dimanapun kamu berada. Inilah aspek yang ketiga, ya, aspek hubungan kita dengan Allah dengan cara kita berzikir. Ya, sesudah kita beramal dengan amalan yang sudah termaklum dalam agama yang diwajibkan, kita mesti berzikir. Kerana untuk memperbaiki hubungan hati kita dengan Allah Subhanahu wa taala. Jadi inilah ada tiga tuan-tuan aspek yang berkaitan dengan hati kita. Hal keadaan hati, sifat-sifat hati, dan hubungan hati kita itu dengan Allah Subhanahu wa taala. Secara ringkas, ya. Jadi kalau kita mau menjaga atau memperbaiki keadaan hati kita supaya baik, ya, sifat-sifat hati kita supaya baik, ingatan kita kepada Allah supaya kita ingat, hati kita hidup bercahaya, ya, mestilah kita belajar daripada seorang guru yang hatinya macam tu, yang keadaan hatinya baik, sifat-sifat hati baik, ya, ingatannya kepada Allah pun baik. Jadi ini jadi masalah. Sebab kita nak guru macam ni, tapi siapa dia? Sebenarnya tuan-tuan, saya dah bercakap banyak kali di sini. Bukan saja kita menghadapi masalah, sahabat pun menghadapi masalah. Sahabat dah fikir panjang, ya. Sahabat sudah ada yang sedar, pakat-pakat. Kalau Rasulullah ni meninggal ni, macam mana kita ni? Nak belajar dengan siapa? Siapa yang layak kita jadikan guru kita? Jadi satu hari ada sahabat yang beranikan diri tanya Rasulullah, ya Rasulullah, man khairu julasaina? Ya Rasulullah, siapakah orang alim yang patut kita jadikan guru, yang selalu kita dampingi? Maka Rasulullah jawab, khairu julasaikum man dzakarakumullah ru'yatuhu wa zada ilmukum mantikuhu wa gharrabakum fil akhirati amaluhu. Walaupun tuan-tuan sebut, Rasulullah menyebutkan tiga perkara, ya, seorang alim yang kita perlukan untuk membantu menghidupkan hati kita, mengeratkan hubungan hati kita dengan Allah. Walaupun Rasulullah sebut tiga, sebenarnya dua saja. Sebab yang pertama dengan ketiga itu sama. Yang pertama apa dia? Man dzakarakumullah ru'yatuhu. Ketiga, wa gharrabakum fil akhirati amaluhu. Yang pertama dengan yang ketiga inilah yang dinamakan lisanul hal. Sifat-sifat dalaman, sifat-sifat rohani orang itu, orang alim tersebut. Bila kita tengok orang itu, ya, kita ingat Allah dan mendorong kita gemar akhirat. Ini yang pertama. Ini dinamakan lisanul hal. Hal keadaan rohani orang itu.
Yang keduanya ialah ilmu. Ini namakan lisanul maqal. Lisanul hal dan lisanul maqal, seseorang alim itu dapat membantu kita. Ilmunya dapat menunjukkan akal kita ke jalan Allah yang sebenar. Kerohaniannya dapat membantu membangunkan hati kita, rohani kita. Ini diperlukan. Kalau tidak ada, tak boleh. Tuan-tuan dan puan-puan sekalian, untuk menutup kuliah kita pada malam ni, di dalam kitab Shifa'us Saqam. Kitab Shifa'us Saqam ni karangan seorang ahli hadis yang terkenal, iaitu Syekh Tajuddin Subki. Imam Subki ini dia mengarang kitab ni. Imam Subki ini dia meninggal dunia tahun kira-kira tahun 745. Dia hidup sezaman dengan Ibnu Taimiyah. Ibnu Taimiyah ni dia meninggal dunia, tak salah saya 728 ke gitu. Dia hidup sezaman. Ibnu Taimiyah ni seorang alim besar, tapi selalu beliau mengeluarkan pandangan agama yang sangat ganjil. Lalu pemerintah tangkap dia, bicarakan, suruh tobat. Dia tobat. Tapi beberapa bulan lepas itu dia keluarkan lagi pandangan yang ganjil-ganjil, tangkap lagi, tobat lagi. Jadi Syekh Tajuddin Subki ini karang kitab ini, Shifa'us Saqam, maknanya penyembuh sakit lumpuh. Pandangan Ibnu Taimiyah, pandangan agama Ibnu Taimiyah yang ganjil itu dianggap oleh beliau sebagai penyakit agama yang bakal melumpuhkan agama. Siapa-siapa yang baca buku beliau Shifa'us Saqam ini, insya-Allah akan selamat. Jadi dalam kitab ini tuan-tuan, ada orang tanya, kenapa Ibnu Taimiyah itu mempunyai pandangan agama yang ganjil-ganjil? Maka dijawablah, tak salah jawapan tu Tajuddin sendiri jawab. Dia jawab begini, innahu lam ya'khud syaikhan yahdihi. Sebabnya kerana beliau tidak ada guru yang membimbingnya. Jadi sebab itulah kita kalau mau ambil perhatian tentang 3 aspek hati kita tadi, hal keadaan hati, sifat-sifat hati, hubungan hati kita dengan Allah, mestilah kita ada seorang alim yang memang aspek hatinya ini baik, boleh memimpin kita, boleh bantu kita menghidupkan hati, sehingga hati kita diberi cahaya oleh Allah, keadaan hati kita baik. Ini memang macam itu tuan-tuan. Sebab apa? Sahabat-sahabat itu dulu semasa jahiliah jahat. Kebanyakan sahabat itu jahat-jahat. Macam Sayyidina Umar kita tahulah. Tapi kenapa boleh berubah dengan cepat? Jawabannya kerana dibimbing oleh Rasulullah SAW secara langsung. Jadi keadaan inilah yang sepatutnya kita tiru. Kalau sahabat boleh jadi baik kerana pimpinan Rasulullah, maka kita akan jadi baik. Aspek hati kita, zahir kita, apabila kita dipimpin oleh seorang ulama seperti yang saya terangkan tadi, insya-Allah zahir batin kita jadi baik. Jadi aspek hati kita yang 3 tadi akan dapat kita bentuk menerusi tadilah didikan guru kita, pimpinan guru kita, terutamanya guru kita ni akan ajar kita berzikir. Walaupun zikir itu mudah tapi sebenarnya perlu dibimbing oleh guru dari satu masa ke satu masa dan berterusan,
sehingga betul-betul hati kita ni, hal keadaan hati kita baik, sifat-sifat hati kita baik, hubungan hati kita dengan Allah baik. Barulah pada masa itu tuan-tuan, ya, kita dapat menggunakan hati, baru ada kekuatan. Ya, insya-Allah kalau syaitan menipu, kita mudah sedar. Karena di sana ada panduan, macam-macam panduan tuan-tuan, ya. Kalau kita belajar, ya, macam mana nak menghadapi apa ini tipu daya syaitan dan apa juga masalah hidup, semua ada kaedah-kaedah yang akan diajar oleh guru kita. Jadi saya fikir untuk malam ni cukuplah sekat ni, keterangan mengenai aspek hati kita. Hati sepatutnya kita dapat gunakan dengan sebaik-baik. Bila hati kita tadi keadaan hidup, keadaan baik, sifat-sifat baik, hubungan hati kita dengan Allah baik, barulah kita boleh gunakan hati kita. Hati yang tiga-tiga aspek tadi baik, hati itu dinamakan hati mutmainnah. Bismillahirrahmanirrahim. Wa yahdi ilaihi man anab alladzina amanu wa tatma'innu qulubuhum bizikrillah ala bizikrillah tatma'innul qulub. Allah sentiasa memberi hidayat kepada orang-orang yang melakukan inabah kepadanya. Mereka itu ialah orang yang beriman, beramal soleh, hati mereka mutmainnah dengan zikrullah. Kita zikir sehingga hati kita mutmainnah ni tuan-tuan, zikir kita mesti dipimpin oleh guru. Kalau kita zikir seorang-seorang, jarang. Sebab apa? Hati mutmainnah ni Allah limpahkan ke dalam hati kita menerusi guru kita. Itu kaedahnya. Satu masa dulu telah saya terangkan, ya, konsep apa itu syafaat Nabi dan hubungannya dengan keberkatan orang alim, terutama keberkatan guru kita. Kalau kita ingat semula tentang syafaat ni, kita akan dapat mudah memahami apa yang dimaksudkan, apa yang saya maksudkan tadi, ya. Limpahan daripada pimpinan guru tadi, mudah memperbaiki tiga aspek hati kita, keadaan hati kita, sifat hati kita, hubungan hati kita dengan Allah Subhanahu wa ta'ala. Jadi tekak inilah untuk malam ni. Wallahu a'lam. Assalamualaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Allahumma ighfir lana warhamna, Allahumma ighfir lana warhamna, Allahumma ighfir lana warhamna, wa li abaina wa li ummahatina, li ikhwanina, li akhwatina, wa li muallimina, wa li masyayikhina, wa li muslimina muslimat, wal mu'minina wal mu'minat bi rahmatika ya arhamar rahimin. Allahumma inna nas'aluka at-taubata wal inabata wa istiqamata ala syari'atil wara wa taqil bayda. Allah ja'alna mustaqiman wa la taj'alna saqiman 'ala al-haq. Allahumma manna 'alaina bil hitamati istiqamati 'ala syari'atil bara'atil bayda. Allahumma taf 'alaina akmal al-futu wasrah suduruna masyuru. Allahumma shalli 'ala sayyidina Muhammadin nuril anwar wa 'ala alihi al-azhar wa asbil ahyar. Sallim tasliman katsiran ya arhamar rahimin. Allah ya Allah ya Rahman Rahim, ya Hadi al-mudillin, ya Nasir al-muslimin, wa ya Rahim ad-du'afa wal masakin. Ij'alna min awliyaikal muttaqin wa khsurna fi zumratil muqarrabin warzuqna khairad darain fatna min syarri kaunaini. Rabbana atina fid dunya hasanah fil akhirati hasanah qina adzaban nar. Rabbana atina min ladunka rahmatan wa hina min amrina rasyada. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin nabiyil ummi wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Walhamdulillahi rabbil alamin. Taqabbalallahu minkum. Ya Rasul salam alaik, ya Habib salam